Hai, Assalamualaikum. Tengah buat apa tu? Jom jangan Kak Nani main bunga nak. Okey, hari ni Kak nak ajar cara nak buat bunga posy, iaitu bunga bulat, bunga paling basic sekali. Menggunakan pasu ni ya. Okey, sekarang kita ada bunga ros. Bunga ros ni tak perlu kembang kita kembangkan, nanti dia kembang sendiri. Kita ada jibera. Jibera ni new edition ni sebab kelopak dia halus. Lalunya besar-besar sikit macam daisy kan. Ni pula ialah rose spray. Rose spray ni Kak Nai suka sebab dia cantik. Kemudian ni ialah pingpong ball. Dia ni family chrysanthemums. Dia panggil pingpong sebab bulat macam bola kan. Dan ni ialah daun raskus. Kami juga panggil dia daun limau sebab macam daun limau. And then ni ialah white peacock. White peacock ni sebagai fillers untuk melebatkan gubahan. Dan akhir kali ialah daun paku fern leaf kan. Ini memang kena ada. Okey, ni pasunya. Kalau nak guna pasu hijau container tu pun boleh. Dan ni ialah sponge yang Kak Nai dah rendam. Kita guna, Kak Nai dah potong 3. So, Kak Nai ambil satu bahagian saja, okey? Jom kita mulakan sekarang. Mula-mula sekali, untuk melapik sponge, Kak Nai guna plastik wrap ni. Okey, boleh, tak kisah, boleh guna plastik apa pun, plastik sampah pun boleh, asalkan boleh kalis air. Dan kalau plastik tu nipis, lipatlah 2 kan. Okey, potong tak perlu besar, agak-agak boleh muat pasu dan boleh letak sponge. Kemudian okey, cuba masukkan dalam pasu. Letak sponge. Okey, sekarang ni tak muat. Kalau kita tekan, tak muat jangan tekan. Nanti rosak sponge. So, ambil pisau, kita potong. Potong keliling dia. Potong bahagian bucu je dulu. Sebab bila kita potong bahagian bucu, dia akan jadi sedikit bulat kan. So, mungkin tak berapa muat lagi. Potong sikit lagi. Okey, dah boleh masuk. Sebab tengok ya, pasu ni lubang. Kalau kita pasu yang lubang ni nanti boleh keluar air. Sebab sponge ni dia basah, bila kita cucuk bunga dia akan air akan keluar daripada sponge tu. Okey. Ni ni tak boleh ni. Ni terkeluar isi perut ni. Okey, kita akan mulakan mengubah bunga, tapi sebenarnya tak adalah guna semua bunga-bunga ni. Ni untuk permulaan ni saja nak tunjuk, nak penuhkan meja je. Untuk permulaan, Kak Nani akan ajar buat perubahan yang paling basic. So, untuk basicnya sekali, first sekali kita pakai daun paku. Daun paku ni, untuk mula-mula belajar ni, better kita pakai daun paku dulu. Potong. Potong daun paku panjang, dia panjang. So, boleh potong kepada 2 atau 3 bahagian dan cucuk je. Function dia untuk tutup sponge sebenarnya. Cucuk sampai tak nampak sponge. Pesan Kak Nani, kalau kita buat bunga, pastikan tak nampak sponge. Sama ada bunga hidup ke, bunga artificial ke, pastikan tak ada, tak nampak sponge. Cucuk bagi penuh je bahagian, bagi tak nampak sponge. Pastikan daun pun, daun paku ni satu je, dia agak fragile, dia cepat layu sikit. So pilih yang segar. Nak tahu bunga ni, nak tahu dia segar macam mana, dia keras lah, dia tak layu. Macam kita ni kalau tak dapat air pun kan lembik kan. Macam tu lah juga bunga.
Okay. Jangan guna sekeping besar ya. Sekeping pula, sehelai, sehelai daun yang besar sebab pasu ni dia kecil je. Jadi biar terjuntai pun sikit-sikit je. Lainlah kalau kita buat gubahan yang panjang. Ni sebab kita nak buat gubahan posi, potong yang sesuai je dengan mulut pasu tu. Okey, lihat ni. Dah nampak penuh kan? Pusing, tengok keliling. Kalau dah nampak penuh, dah tutup bahagian mulut dia. Okey, kita dah boleh letak bunga ros. Untuk gubahan basic ni, Kak Nani guna, Kak Nani guna 5 kuntum bunga saja. Okey, 5 kuntum dah cukup untuk permulaan. So, kita boleh cucuk di tengah mula-mula sekali. Cucuk tengah dulu sebab kita nak bentukkan dia bulat. Di tengah, kemudian kita akan 4 lagi keliling. Keliling. Okey, lihat ni. Potong bunga ni pun kena pastikan di atas daun. Jangan biar dibonjol dia di bawah. Sebab kalau bonjol di bawah, nanti bila kita letak dekat sponge, sponge tu akan berongga. Okey, pastikan bunga ni juga akan dicucuk secara simetri. Simetri ni maknanya kiri kanan depan belakang. Ada utara, selatan, timur dan barat. Okey, boleh lihat ni ya. 2 di kiri, 2 di kanan. Okey, macam ni ya. Okey, ada tengah, kiri, kanan, atas, bawah. Dan kedudukan dia juga pastikan nampak macam piramid. Okey, kemudian kita masukkan daun pula, daun raskus tadi. Daun raskus ni kalau dia ada 2 jenis. Kadang dia pendek, kadang dia panjang. Kalau panjang boleh kita potong 2 atau 3. Kalau pendek potong 2 sahaja. Ikut keadaan. Kadang tu tak payah potong kalau gubahan besar. Macam ni kena potong lah. Jadi kita potong atas sikit, lepas tu batang yang bawah tu biar panjang sikit. Okey. Tak perlu banyak. Macam ni pun dah Kak Nani dah letak dalam 3 batang. 3 batang kalau bagi 2 dapatlah 6 batang daun raskus. Okey, kan dah macam dah penuh kan? Dah nampak okey dah. Macam ni kalau orang buat simple-simple macam ni pun dah boleh sebenarnya. Okey. Kemudian kita letak white peacock pula. White peacock ni pun tak payah banyak. Jangan padat sangat. Okey. Letak dia di antara ros-ros bunga ros. Maknanya di celah-celah, maknanya di ruang kosong. Kalau Kak Nani buat kerja dengan staff-staff Kak Nani, Kak Nani kata fill in the blank. Okey. So kita buat bunga basic, lepas sekali bagi pada yang lain untuk isikan tempat kosong dengan bunga-bunga kecil macam fillers ni. Okey. White peacock ni pun ada jenis juga. Ada kadang kita beli dia lebat sangat. Ada kadang tu beli dia sikit je. Nasib lah sebab dia orang dijual secara batang. Tapi setiap batang tu kadang ada banyak dia punya ranting-ranting kecil tu kan. Kalau dapat lebat, untunglah. Kita pakai sikit pun dah penuh. Kalau dapat yang jenis sikit je, jadi banyaklah kita kena guna. Jadi benda ni sebenarnya tak boleh nak dijangka sebab bunga hidup kan. Okay, kena tambah sikit lagi daun sebab nampak macam kosong bahagian sini. Buat bunga ni pun kena pusing-pusing juga. Tengok bahagian mulut pasu supaya tak nampak kosong ya. Okey, sekarang macam ni pun dah sebenarnya dah okey, dah boleh guna, dah siap. Macam ni kita boleh charge dari harga RM20 hingga RM25 sebab kita guna daun yang agak mahal. Kalau tak ada daun raskus ni, kita boleh charge dalam harga RM15 ke RM18. So simple kan, dah jadi siap. Okey. Untuk
kita upgradekan lagi gubahan ni, kita tambah jibera. Okey. Okey, nak pesan satu. Jibera ni boleh letak dalam 2 atau 3. Lepas tu jibera ni datang dengan kap plastik ni. Tak perlu buang sebab dia sebenarnya untuk protect kelopak ni daripada bloom eh. Okey. Just gunting je. Gunting pendekkan sikit. Kalau dibiarkan tak gunting nanti tak cantik nampak plastik. So buang potong sikit. Pendekkan sikit bahagian tu, buang atas dia je. Tinggal sikit lagi tampuk dia tu. So dia support kelopak tu supaya tidak bloom sangat. Okey. Dan potong batang jibera pun kena tajam sebab jibera ni dia punya batang dia kosong dalam, macam rongga sikit. So bila kita nak cucuk dia pun kena cucuk pegang dia punya batang. Jangan pegang pangkal dekat bunga, nanti patah. Sekarang Kak Nani guna untuk gubahan ni, Kak Nani guna 3 batang jibera. Okay. Untuk 3 batang jibera bila kita tambah ni, dia akan jadi lebih kurang dalam harga lebih kurang RM30 ke RM35. Okay. Sebenarnya buat bunga ni harga dia kadang berbeza juga bergantung pada penjual. Yang Kak Nani bagi ni dalam harga, bukan harga kos ya, harga jual yang basic. Kalau ada yang letak harga tinggi lagi sebab bergantung pada sewa kedai, pekerja, workmanship, semua tu kena diambil kira bila kita berniaga. Okey, ni pula kita upgradekan lagi dengan memasukkan daun bunga apa, rose spray. Okey. Bunga rose spray ni untungnya dia mahal sikit, tapi untungnya satu batang dia, dia kita boleh dapat dalam 5 batang macam tu. Dan dia comel, dia memaniskan lagi kita punya gubahan. Okey. Ni pun tak perlu banyak. Letak je di ruang-ruang celah-celah di antara bunga rose jibera tadi. Supaya nampak gubahan kita ni nampak lagi lebih garden. Okey, cucuk je. Kalau rasa kosong tu tambah je lagi, tak perlu kedekut sangat. Kalau kedekut mana nak cantik kan? Tambah je. Bila kita cantik, orang pun suka. Orang suka, kita pun suka. Okey kan, dah penuh kan. Okey, cuba pusing tengok keliling, kot ada yang cacat. Okey kan, dah cantik ni, dah complete dah. Untuk harga dalam RM35 ke RM40 pun dah boleh dah harga macam ni. Okey, pusing. Oh ni dah terkeluar. Mungkin boleh juga letak dalam harga RM45, boleh kira betul-betul kan. Okay, dah complete, siap dah. Okey, Kak Nani tambah sikit lagi. Bila kita tambah-tambah ni, tu yang jadi mahal sikit kan. Okay. Kan dah siap. Okey, kita lihat bahagian bawah mulut. Mulut palsu supaya nampak full. Okey, dah jadi gubahan posy. Untuk gubahan yang seterusnya nanti Kak Nani akan tunjuk macam mana nak buat gubahan dalam teapot. Kan kat rumah kan ada teapot-teapot yang dah pecah, penutup yang sumbing, jadi jangan buang. Ini pun boleh digunakan untuk meletakkan bunga. Okey. Okey, untuk hari ini selesai gubahan posy.
Kebetulan Kak Nani ada bakul ni yang Kak Nani terima daripada seorang customer Kak Nani yang kahwin. Dapat bakul, dah, dia pun dah ada dua anak, so Kak Nani masih simpan lagi. So boleh juga letak macam ni, maknanya kita tak guna pasu, kita letak dalam bakul. So jadi flower basket kan. Benda-benda macam ni kita boleh reka sebab atas kekreatifan kita sendiri, okay? Terpulanglah kepada diri kita, kita suka macam mana. Alhamdulillah, dah siap ke bahan untuk hari ini. Bolehlah anda mencubanya sendiri menggunakan tips-tips yang telah Kak Nani berikan. Boleh juga gunakan bunga artificial. Moga bermanfaat. So, jangan lupa untuk tinggalkan komen anda, like, share dan subscribe untuk Kak Nani buatkan video yang lebih banyak lagi daripada di kelas Flora mengenai gubahan ataupun craft. Hingga jumpa lagi di video yang akan datang. Thank you. Bye. Assalamualaikum.